Hi, Brother Johans. It's my birthday. We are at Grand Hyatt. Kita dah review City Twin Room. Dalam family staycation package tu, kami family of 6, so tak muatlah satu bilik. So kena ambil dua bilik. Dua bilik, dia bagi two options. You boleh ambil two City Twin Rooms at $450 each. Ataupun option B dia bagi, you ambil City Twin and connecting room. Kalau you ambil option 1, $450 tu, tadi City Twin, dua bilik, dia bagi one rollaway bed, maknanya ada tiga katil dengan tiga katil, cukuplah untuk 6 orang kami. Tapi dia tak janji, dia tak ada connecting room. Dia cuma same floor saja. Boleh dapat sebelah-sebelah tapi not connecting. So kami pilih option B, iaitu City Twin Room plus connecting room dengan King Deluxe. So King Deluxe ni harga dia mahal sikit, $650 plus-plus. So jom tengok King Deluxe ni rupa macam mana pula. Let's go. Hi. Okay, dari tadi twin room, kita ke King Deluxe pula. So dekat King Deluxe ni, dia 67 square meter. Maknanya dalam 700 square feet macam tu. Okay, I hope my conversion is right. So daripada connecting room tadi ataupun daripada main room, dari kawasan ni terus sampai dekat tempat dia settingkan. Ada sitting area actually. Di sini ada kasut. Kat sini boleh pakai kasut sini. Kasut pun boleh letak kat bawah ataupun dalam drawer ni. Okay. So this is a King Deluxe punya area. So masuk-masuk je. Ada big mirror. So kalau you nak keluar, you nak check by yourself out kat sini, okay lah. Dan you akan jumpa your, tadi ada walk-in closet. Ni dia ada wardrobe macam biasa jugalah. Wardrobe biasa. Ada sliding wardrobe. Oh sorry, sliding wall. Kat sini tengok dia punya design colour macam walnut, very apa tu, garang sikit colour dia, very masculine lah orang kata. So kat sini macam marble tiling, and now next to the reddish macam cup. Apa chestnut ni colour macam tu. So kat sini dia punya area macam tadi juga, dia punya area drinks dia, snacks dia, kettle dia tak kat luar yang ni, fridge dia kat sini. Ni kita bawa sendiri. Okay. Yang ni pun bawa ayah adik. Alright. So untuk executive punya area pun quite spacious kat sini. Quite spacious, comfortable, full space. Oh, arah kiblat dia tunjukkan dalam. Okay. And surprise-nya, I casually mention aja pada what do you call that, pada Grand Hyatt, oh, I nak buat family staycation untuk my son's punya birthday party. Tada. Sampai-sampai je I nampak ni, ha. The big boss tanya, "What you find your birthday so special?" Okay, so thank you Grand Hyatt for the nice touch. Dia dah bagi set-set, sekejap lagi we can sing birthday party. Okay, jom tengok bilik macam mana. So King Deluxe, of course, king size bed. King size bed dengan I think very masculine design kat sini. And love seat tadi sama juga. They have yang ni extra dia. And they give you, clear tak suara? They give you wipes lah. They give you wipes, alcohol sterilized ni. Kita orang bawa juga semuanya. We bring everything. We bring sanitizer, wipes semua. Tapi just saying lah, they give this. And dia ada apa nama ni? Macam ottoman chair kan? Apa? This macam lazy boy punya chair ni. Okay lah, ada kat situ. I punya, yang ini daddy punya. And with the side table. Dengan trolley bed tu, the trolley bed pun dia bagi free sekali dalam package dalam staycation. So positioning of the bed kat situ dekat, so you can either watch TV from the lazy boy area ni,
from love seat tu tak nampak sangat, or from the bed. And now let's check out the view that we get from this room. Okay, jom tengok apa view yang kita dapat daripada King Deluxe room kita ni. So, kita kat corner ni, kita nampak KLCC Park and surrounding area of office buildings kat sini lah. Ada PMB, Tabung Haji, Troika. Some of the condos kat sini, ExxonMobil. So, but then you have a nice KLCC view. So, maybe we can have coffee nanti. Looking at the KLCC Park view lah. Very nice. Okay, hi. Now dekat bathroom area of King Deluxe. Tadi adik tanya ni apa? Yeah, ini kita tak nak tengok sangat sebab bathroom scale. Okay, nanti kita try dia eh. Okay, dekat bathroom area ni kita, tadi dia jauh nak jumpa wash machine punya area. Sini kita jumpa wash machine punya area dulu. And dia punya design kat sini pun samalah, a mix of the condition walnut colour kan, macam tu. Walnut colour and bubble. And kat sini pun area masih bubble lagi. Bathroom kat sini pula full marble tiling sampai atas. It seems that they love to have full mirror dekat dalam bathroom. Dekat dalam toilet pun. Kau boleh nampak belah sini eh. So toilet area dalam bathroom dia ni, so dia mula dengan wash basin, toilet area full marble kat sini. And this is the vanity area. So adik can sit here. Bila put on makeup or get ready, boleh buat kat sini. Okay. And you have full view of kat luar ni. Oh, okay, for mama takutnya, mama takutnya. Mama tak buat kat adik. Kalau you jenis yang adventurous, you want to have your bath sambil dengan tengok view, you nak bagi orang tengok you ataupun nak tengok kat luar, which I'm not going to do that. Your bathtub dekat sini. Cuma masuk. Tadi colour dia semua walnut, ini full marble. Okay, nanti kita beli, nanti kita guna ni. Okay, ni eh. Safety reason, okay? Ustaz. Ustaz. Untuk supaya not sticky, not licin. Come on. So you can have a bath with a view. Ada shower juga kat sini. Mama takutnya adik kau. Ya, kat sini dia ada connecting area to your room. Kalau tak ada that roll away bed, you can easily go in and out. Okay? So itu je review untuk our family staycation room. Dekat Grand Hyatt, 2 rooms, 1 King Deluxe, 1 lagi City Twin. Dalam family staycation package ni pun ada package food sekali. Nanti kita update pasal the food package that we get dalam family staycation ni. Okay, see you in the next video.